Datuk Yang Ketua Ali Muhammad saya ucap terima kasih kepada 13 Ali Muhammad yang telah membahaskan hal-hal berkaitan dengan Kementerian Perdagangan dan Bangsa dan Industri ataupun MITI hal tersebut adalah berkaitan dengan TPPA Perjanjian Perkongsian Transpasifik banyak hal berkaitan dengan keusahaan khususnya perusahaan kecil dan sederhana dibangkitkan ada juga hal berkaitan dengan kenderaan elektrik dan harga kereta uh, serta Euro 5 dan ada satu isu dibangkitkan berkaitan dengan tindakan diambil oleh kerajaan bagi melindungi uh, sebuah uh, syarikat yang terlibat dalam uh, bidang industri uh, besi keluli ataupun steel industry jadi saya ucap terima kasih kepada 13 alim hormat yang telah membangkitkan isu-isu berkaitan dengan UKEE Pertama saya nak uh, ulas berkaitan dengan uh, TPPA ataupun uh, Perjanjian Perkongsian Transpacific. Hal ini dibangkitkan oleh tiga ahli murmat, Pemata Mpau, uh, Kelang uh, dan juga Sabak Bernam. Saya tak pernah nampak ya. gelak ni. Ya. Uh, jadi uh, <coughs> sebelum saya menjawab dengan khusus, saya nak bagi sedikit latar belakang. Yang pertama uh, yang terlibat dalam TPPA ini 12 buah negara. Uh, dan uh, kita mula uh, terlibat dalam rundingan ini pada bulan Oktober 2010. Maknanya kita sudah 4 tahun ya. Uh, terlibat dalam uh, rundingan ini uh, dan rundingan bermula bulan Mac uh, 2010 bermakna Mac tahun depan genaplah 5 tahun TPPA ini uh, uh, telah berjalan uh, dan uh, setakat ini uh, 19 rundingan di peringkat uh, Gawai telah diadakan. Sembilan peringkat menteri dan ketua-ketua kerajaan yang terlibat dalam rundingan TPP juga telah mengadakan beberapa pertemuan empat semuanya. Uh, pertemuan terkini atau perundingan terkini yang saya sendiri terlibat, saya telah terlibat secara langsung kira-kira uh, 18 bulan uh, yang lalu. Sebelum itu peringkat gawai uh, 18 bulan yang lalu saya terlibat secara langsung dalam perundingan uh, hampir 2 tahun lah. Uh, TPP ini uh, jadi uh, uh, pada 25, 26 dan 27 uh, Oktober yang lalu uh, satu uh, mesyuarat peringkat menteri telah diadakan di Sydney Australia di mana saya sendiri hadir uh, itu perkembangan terkini uh, dari sudut uh, uh, rundingan TPP yang keduanya saya nak maklumkan bahawa ada kemajuan uh, dari sudut Beberapa buah negara terdapat kemajuan dalam tempoh 4 tahun setengah ini Tetapi bagi Malaysia walaupun ada kemajuan Kita masih mempunyai beberapa perkara yang perlu kita selesaikan Untuk itu kerajaan telah mengadakan beberapa siri rundingan Puluhan ratusan lah dalam 2-3 tahun ini Dan di peringkat parlimen seperti sudah maklum Kita telah menubuhkan satu fokus Diketahui oleh Yang Umat Dr. Jasin Terdiri daripada 5 anggota barisan nasional 5 anggota pembangkang dan uh, setiap uh, pertemuan ini uh, disertai juga oleh yang muhammad daripada Johor baru yang bukan walaupun bukan merupakan ahli tetap fokus sentiasa mengikuti perkembangan uh, TPP uh, Jadi dalam konteks uh, keterangkuman ataupun inclusiveness uh, saya berpuas hati kerana saya telah berkongsi uh, dengan ahli parlimen mewakili uh, dewan ini iaitu lima uh, kerajaan dan lima pembangkang. Terakhir saya berjumpa dengan kumpulan ini ataupun ahli majlis ini uh, 3 minggu lalu. Selain itu kita juga sudah menubuhkan telah menubuhkan fokus dan de Dewan Negara juga uh, dan Dewan Negara juga diwakili oleh mereka-mereka uh, yang tidak menyokong kerajaan. Dan saya amat menghargai pandangan-pandangan yang dikemukakan oleh Halim Mohamad. Ini dan ini telah uh, telah menjadikan uh, kita lebih memahami kebimbangan rakyat Uh, hasil daripada suara-suara yang uh, di, uh, dibuat oleh bukan sahaja Alim Muramad tetapi juga rakyat Malaysia uh, mengenai uh, masa depan uh, rungan ini beberapa perbincangan uh, sedang berjalan pada masa ini uh, dan satu perbincangan peringkat menteri akan diadakan dalam 3-4 hari lagi uh, dan Malaysia masih lagi mempunyai isu-isu uh, yang Muramad bertampau menyatakan bahawa jangan bersetuju dengan TPP selagi Malaysia tidak mendapat jaminan kepentingan ekonomi negara. Sehubungan ini saya ingin memaklumkan bahawa kita telah buat keputusan ke atas dua perkara. Yang pertama, kerajaan akan bentangkan perjanjian ini kepada kepada parlimen untuk dibahaskan sebelum tindakan lanjut diambil. Ini satu komitmen yang dibuat oleh Yang menghormat Perdana dan Menteri sendiri kira-kira setahun yang lalu dan kerajaan sudah pasti akan menghormati komitmen untuk bentangkan laporan ini. Bermakna apabila uh, hampir semuanya selesai, uh, Alim Muhammad mempunyai peluang untuk membahaskan uh, uh, perjanjian ini. Yang kedua, kerajaan juga telah membuat memberi jaminan bahawa satu kajian uh, analisa kos faedah ataupun cost benefit analysis yang lebih komprehensif akan diadakan ini akan diadakan apabila hampir keseluruhan perjanjian ini dimuktamadkan. Sekarang uh, masanya belum sesuai untuk diadakan satu kajian yang menyeluruh uh, kerana banyak benda-benda perkara-perkara yang belum uh, lagi di, diselesaikan. Antara isu-isu yang menimbulkan uh, kebimbangan kepada kita termasuklah hal-hal berkaitan dengan kepentingan bin putra. Uh, kita mempunyai agenda bin putra yang robust dengan izin Uh, yang yang agak agresif. Uh, dengan itu, sudah pasti kita nak pastikan bahawa uh, Buin Putra uh, dapat menangani isu-isu yang akan berbangkit apabila telaksananya dipimpin. Kita juga ada isu berkaitan dengan government procurement ataupun program kerajaan, isu-isu berkaitan dengan pharmaceutical yang dibangkitkan oleh beberapa ahli yang berhormat isu-isu berkaitan dengan arbitration uh, yang dibangkitkan oleh beberapa yang, yang ahli yang berhormat Uh, maka uh, ini adalah antara perkara yang akan uh, diselesaikan. Uh, selain itu kita juga uh, telah mengadakan perbincangan mengenai apa yang dipanggil dengan market access ataupun uh, kemasukan barangan -barang Malaysia ke pasaran-pasaran TPP uh, pada kadar tarif kosong ataupun lebih rendah. Uh, kita sudah hampir tamat perundingan kecuali dengan 3 4 buah negara uh, dan apulah uh, sekiranya kita bersetuju untuk terentangan perjanjian uh, ini. Uh, maka produk-produk Malaysia akan punya akses uh, yang lebih baik ke pasaran-pasaran khususnya di mana kita belum mempunyai perjanjian termasuklah Kanada, Amerika, Mexico uh, dan Peru. Dalam bar itu kerajaan sedar uh, bahawa uh, bila kita tantangan perjanjian ini, ini akan membolehkan syarikat-syarikat asing memasuki pasaran Malaysia. Uh, dalam dalam hal ini saya ingin maklumkan bahawa sebenarnya pasaran Malaysia sudah pun terbuka ya banyak tarif sudah pun kosong tidak dikenakan tarif maka kita akan buat analisis kos faedah yang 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 lengkap berkaitan kali ini kelang membangkit tentang, membangkitkan tentang satu kajian angkat di mana Malaysia dikatakan akan kerugian 5 bilion setiap tahun ini sebenarnya bukan uh, kajian rasmi angkat uh, uh, Dia uh, uh, di, dibuat oleh seorang pengkaji uh, Yang uh, menyatakan bahawa ini pandangan peribadi beliau uh, Dan ia berasaskan ke kepada beberapa andaian yang dibuat uh, Pada masa ini saya menyatakan untuk menjawab uh, Kelang uh, Bahawa kita belum lagi memutamadkan uh, runingan Maka adalah uh, kurang uh, wajar uh, Untuk kita adakan sebarang kajian lengkap kita menghargai kajian-kajian, pandangan yang diterima daripada NGO dan lain-lain, tetapi tidak boleh kita nak, dek, nak, nak nyatakan dengan muktamad kesan daripada perjanjian ini. Sehinggalah ia muktamadkan. Maka sekali lagi ingin ditegaskan dua perkara yang pertama, kerajaan akan mengadakan satu kajian kos faedah yang lengkap. Yang kedua, ia akan dibentangkan kepada Parlimen untuk dibahaskan. Satu lagi perkara. Minta perkata, penjelasan. Eh, saya, Minta saya, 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 saya jelas. Saya, ya. Satu lagi. Satu lagi perkara terakhir berkaitan TPP dan bangkitkan ialah ialah oleh Yang umat sebab berනම් uh, sama ada uh, beliau ingin Yang umat ingin mengetahui kesan perjanjian TPP kepada agenda memperkasakan ekonomi Bumiputra. Ah uh, seperti sudah maklum uh, ekonomi Bumiputra Bumiputra adalah salah satu daripada tonggak uh, utama dasar negara nasional. Uh, itu sebabnya dalam Belanjawan 2015, dalam ucapan yang umat pada Perdana Menteri, perkara ini dijelaskan dengan, dengan begitu uh, terperinci. Uh, maka sudah pasti kerajaan uh, amat peka uh, dengan perkara ini. Dan saya ingin maklumkan di sini bahawa TRAJU, yang merupakan agensi kerajaan ditubuhkan untuk memacu Pertumbuhan Ekonomi Putera, uh, ditugaskan untuk menyelia kajian uh, dan uh, perkara ini uh, dipantau oleh, oleh TRAJU dan traju akan mendengar hasil kajian yang dibuat berkaitan dengan ekonomi buin putra dan ringkasnya kerajaan sedar bahawa buin putra mungkin akan terjejas dan kita akan buat kajian menyeluruh apabila hampir kesemua yang diutamakan. Akhir sekali berkaitan perkara ini saya menyatakan bahawa di samping kita melihat kepada kemasukan firma-firma asing ke negara kita, kita harus melihat kepada syarikat-syarikat Malaysia yang berdagang di luar negara. Ya, biasanya kalau kita lihat sesuatu perkara, kita bimbang akan ancaman yang kita hadapi mungkin daripada kemasukan syarikat-syarikat asing. Kita harus ingat bahawa syarikat-syarikat Malaysia juga berkecimpung dalam bidang perniagaan di luar negara, umpamanya Petronas, mempunyai perniagaan yang besar di Kanada dan Kanada juga sebuah negara TPP. kita juga mempunyai perniagaan di Singapura, sebuah negara TPP. Kita ada perniagaan di Jepun, sebuah negara TPP. Besar perniagaan kita di Australia, sebuah juga sebuah negara yang yang terlibat dalam berhubungan dengan TPP. saya ingin menjelaskan di sini bahawa di samping kita melihat kepada ancaman yang mungkin timbul daripada kemasukan firma-firma asing ke negara kita, kita harus melihat kepada uh, Dengan izin di other side of the coin uh, Iaitu syarikat-syarikat Malaysia juga Terlibat dua luar negara Sudah pasti syarikat-syarikat kita Petronas, Kazanah dan lain Sandabi, Maybank dan lain juga Ingin mendapat uh, uh, Ruang untuk membolehkan mereka Menjalankan perniagaan dengan lancar Di negara-negara uh, asing Jadi itu tiga perkara yang dibangkitkan uh, Oleh Yang Umat Matampau Kelang dan Sok Bernam berkaitan dengan TPP sekarang saya bersedia untuk jawab tanya pertanyaan, pertanyaan. Terima kasih. Belana ya. Jaya. Terima kasih Tuan Speaker, terima kasih Menteri. Uh, tadi Menteri menimbulkan isu tentang uh, pakar ekonomi daripada United Nations ya. Dia kata data-data uh, dia ataupun fikiran dia 5 bilion rugi itu uh, adalah personal calculation daripada uh, pakar ekonomi tersebut. Jadi saya nak tanya Menteri jelaskan sama ada uh, Uh, assumption yang dipakai oleh oleh pakar ekonomi tersebut adakah uh, menteri dan juga uh, kementerian membuat perkiraan sendiri apakah assumption yang dipakai oleh pakar ekonomi ada kontak dia atau tidak minta penjelasan lebih daripada dia dan sama ada menteri seterusnya membuat perkiraan uh, tersendiri untuk sebagai bandingan kepada uh, pada data yang diberi oleh uh, pakar ekonomi tersebut Uh, minta penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Kelana Jaya. Uh, uh, pakar ekonomi ini ekonomi ini lulusan Universiti Delhi namanya Rashmi Pangah. Uh, uh, bekerja di Antet, ya. Uh, jadi bagi menjawab Kelana Kelana Jaya yang pertama, uh, kita menghargai uh, setiap input yang diberikan oleh mana-mana pihak dan kita mengambil kira pandangan termasuk ahli yang berhormat juga ahli fokus dan ahli yang berhormat telah menyertai secara aktif beberapa perbincangan yang kita adakan dalam fokus jadi pertama nak jelaskan bahawa kita menghargai pandangan yang keduanya saya nak maklumkan bahawa adalah tidak wajar pada masa ini kita membuat sebarang rumusan kerana ia belum tamat. Kerajaan bagi jaminan, sekali lagi saya tegaskan sini bahawa apabila uh, runingan ini uh, hampir mutamat ataupun mutamat, kita akan tentukan uh, bila ia dapat uh, di, uh dengan izin dalam public domain, maka itu ketika yang sesuai untuk kita adakan satu cost benefit analysis. Jadi kita menghargai pandangan yang dibuat oleh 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 beliau antara assumption ataupun andaian sebut oleh Ahmad Najai tadi yang kita tidak bersetuju ialah berkaitan uh, dengan uh, uh, beliau tidak mengambil kira umpamanya uh, uh, barangan intermediate ini Z ya apabila uh, jadi beliau mengambil kira uh, cuma final product uh, intermediate bermakna raw material bahan mentah yang digunakan dalam membuat uh, uh, betul end product tersebut uh, jadi bila uh, cukai dikurangkan beliau harus mengambil kira bahawa Uh, pengusaha-pengusaha mesti akan mendapat faedah kerana kalau dulu mereka bayar duty 5% dengan kita membuat beberapa andaian kata andaian cukai kosong umpamanya maka pengusaha-pengusaha mesti akan mendapat bahan mentah pada harga lebih murah dan ini akan membantu uh, melonjakkan perniagaan betul peniaga tempatan ini antara uh, andaian ataupun assumption yang kita pertikaikan, apapun kita menghargai cadangan daripada Rashmi Dr Rashmi Banga uh, daripada Akta dan sudah pasti ini akan menjadi salah satu input yang akan digunakan bila diadakan satu uh, satu kajian yang menyeluruh. Uh, menteri, uh, kalau uh, boleh Tuan Speaker, saya nak yang, yang mana Cuk? satu menteri? Tuan Kanan saja, terima kasih Menteri sudah. Terima kasih uh, Tuan Speaker. Jadi maknanya penjelasan tu kita tidak buat andai yang kita sendiri. Did, did your dengan izin, did your ministry do the computation. To counter what uh, the, the researcher did, yang kita, uh, kita antara kelemahan kajian ini ialah ia tidak mengambil kira kesan kepada pengusaha-pengusaha Malaysia yang menggunakan intermediate products yang dibeli dari negara luar pada harga yang lebih murah oleh kerana duty mungkin diturunkan. Ya? Ini antara kelemahan kajian. Dan kita counter kajian tersebut itu antara uh, perkara yang kita gunakan uh, untuk counter uh, kajian yang dibuat oleh uh, Rashmi Bangar tapi menteri buat atau tidak uh, computation alternatif untuk tunjuk pada untuk perbandingan dengan uh, bangga ni saya kata hmm. itu saya kata yang mohmat kerana masanya belum sesuai kerana uh, dengan izin itu yeah. produktif ya yeah. yeah, kerana kerana belum tamat kita akan buat yeah? ya dah bagi jaminan nyomat dalam fokus nyomat pun hadir kita akan buat kajian dan kajian itu akan berdasarkan pada angka-angka yang sebenarnya sekarang ni angka-angka ada yang spekulatif ya yeah? berdasarkan andayan andayan apabila muktamad maka tidak payah buah andaian ia berdasarkan angka sebenarnya dan pada masa itu dia akan ada kajian cost benefit dan akan dibentangkan dan ahli parlimen sudah okay. pasti akan dapat akses kepada kajian tersebut. Tuan saya ingin dapat terima kasih yang saya juga saya ingin dapat sedikit penjelasan. Tadi saya dengar uh, menteri sebut uh, kajian cost efektif ini akan Uh, dilakukan selepas uh, hampir mutama atau mutama, tapi se sebelum mencapai proses itu sepatutnya kita sudah tahu apa dasar yang akan memberi manfaat kepada pihak kami kita atau atau tidak. Saya ingin ambil contoh uh, dengan jelas. Uh, sudah tentu TPPA ini ada uh, dampaknya terhadap kos bahan-bahan medical kita tidak perlu sampai mutamad baru kita tahu bolehlah kita kaji sekarang apakah impak terhadap dasar yang saya lebih cenderung bukan saja dasar bumi putra tetapi dasar affirmative action yang dilakukan oleh kerajaan atau mana-mana kerajaan itu sudah tentu kita sudah boleh kaji dan dapatkan sedikit assessment dan bagi bagi saya tidak salah kalau kita kena korbankan katalah katakanlah uh, medical cost akan naik tetapi kita dapat akses market yang lebih baik kita dapat meningkatkan uh, pendapatan negara dan itu sebahagian daripada give and take yang kita harus ambil. Tapi kalau kita tidak ada kajian sekarang rakyat tidak bersedia dan kita tidak juga boleh membuat satu keputusan utama sama ada kita setuju dengan TPPA atau tidak kerana assumption sekarang seolah-olah kerajaan sudah committed dan setuju sebab yang kajian untuk untuk cost effectiveness kajian impact ini seolah-olah hanya sebagai satu kajian setelah fait accompli dengan dengan izin saya ingin dapat penjelasan dari kementerian sama ada kerajaan sudah buat penetapan bahawa uh, Malaysia ini tetap committed dan akan akan men menjadi sebahagian daripada proses TPPA sungguh pun kajian uh, impactnya belum di uh, apa tu dilakukan dengan teliti uh, terima kasih Terima kasih uh, Batu uh, Tidak timbul isu Fade Accompli uh, Kenapa? Kerana kita uh, Seperti saya maklumkan uh, Kita akan bentang untuk perbahasan Di parlimen dan parlimen akan Memberi pandangan dan uh, arahan kepada kerajaan uh, Jadi kalau kita kata fit Accompli maka ini Seolah kita membelangkangkan parlimen dan rakyat jadi tidak benar lah Yang kita setuju hari ini ialah untuk terus berunding Ya, Yang setuju berunding Bukan setuju untuk tanda tangan Ya kerana tanda tangan itu lambat lagi. Prosesnya sekarang masih kita bersetuju untuk berunding TPPA. Bukan setuju untuk tanda tangan. Tanda tangan lambat proses. Mungkin 2015, 16 belum tahu lagi. Ya. Jadi saya nak bagi, bagi penjelasan bahawa kita bersetuju untuk berunding bukan kita bersetuju uh, untuk tanda tangan. Seterusnya, betul kata yang Muhammad Batu, uh, akhir sekali kita kena lihat kepada balance, imbangan. Ya. Uh, kita tengok dacing tu mana mana lebih baik ataupun mana buruk. Ya, itu dalam mana mana perundingan kena ada give and take betul lah kata imam batu tadi mana kita ada benda yang kita dapat ada kena -benda yang kita uh, perkorbankan ya tapi yang penting uh, yang yang kita dapat itu ataupun ke kelebihannya itu lebih banyak daripada sudah pasti bagi, sebagai, sebagai sebuah kerajaan uh, kalau kita teruskan sesuatu perkara ataupun perjanjian uh, di mana kita rugi, lebih banyak rugi daripada daripada untung maka kerajaan tak becdiklah ya jadi saya nak bagi jaminan Puan Ummat bahawa yang setuju hari ini ialah setuju berunding belum tamat dan kita belum tanda tangan. Ya. Terima kasih. Ya, Kuala Langat. Terima kasih Datuk. Kuala Langat Senggak. tak payah ketuk mikrofonnya. <laughs> Nanti kena datuk, ganti rugi. Kita betulkan hmm. kita baiki PA. Yeah. sistem. Datuk Menteri, uh, timbalan menteri semua manusia ada bercakap tentang uh, kekhawatiran -ke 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 dan juga beberapa isu yang dibangkitkan dalam Uh, TTPA ini termasuklah uh, natijah daripada perjanjian ini yang dilihat sebagai memudaratkan kemungkinan besar dan pindaan beberapa rang undang-undang yang melibatkan uh, pekerja itu juga perlu diambil serius jadi saya minta jaminan Menteri apabila ianya berlangsung perbincangan ini rundingan ini uh, tidak terlepas pandang pekerja-pekerja yang jumlahnya 11.3 juta ini supaya ianya uh, perlu diberi perhatian jua dalam uh, perbincangan ini. Terima kasih Menteri. Terima kasih Datuk Speaker. Ya. Yes. Terima kasih Kuala Langat Datuk Speaker. Uh, yang umat Kuala Langat ni sentiasa nak cuba memperjuangkan kepentingan pekerja ya. Kami kerajaan pun yang lebih hebat memperjuangkan kepentingan pekerja. Uh, jadi uh, Apabila suatu perjanjian itu melibatkan pindaan kepada mana-mana undang-undang, maka sudah pasti kena datang ke sini. Ayah Muhammad ya, akan mempunyai peluang. Dan Ayah Muhammad tak setuju, maka tolak. Tak boleh jalanlah. lah. Saya pernah memberi jaminan dalam Dewan ini. Nyatakan bahawa antara perkara yang kita ambil perhatian ialah bilangan undang-undang yang akan dipindah. Kalau pindahan kecil, maka tak ada masalah yang, yang Muhammad boleh terima. Tapi kalau pindahan-pindahan itu adalah dalam bentuk yang asas ataupun fundamental Sudah pasti kerajaan akan menilainya Yang pertama dari segi pergelangan Yang keduanya sama ada pindaan itu kecil ataupun fundamental Ini juga salah satu perkara yang kita akan buat penilaian Kenapa? Kalau pindaan fundamental melibatkan rasa kita Masuk ke sini, Dewan dia tolak Maka sudah pasti kerajaan tidak boleh menerima perjanjian ini Jadi saya nak beri jaminan, pekerja ke apa ke dan memang ini salah satu perkara yang dikaji oleh pihak peguam negara ya. kita sudah minta peguam negara untuk memaklumkan kita berapa orang undang yang perlu dipindah sekiranya kita bersetuju dengan TP ini Tetapi ia tidak berbangkit lagi kerana banyak perkara yang belum dimuktamadkan apabila hampir muktamad pihak peguam negara akan menasihati kerajaan berapa orang undang yang perlu dipindah dan kalau terlalu banyak, bilangannya banyak dan fundamental, bawa ke sini dan kalau yang umat tak setuju tak jalan, <gadalah> jadi itu jaminan saya nak beri, jadi terima kasihlah. saya rasa cukup lah ya, mengenai TVP kerana banyak lagi ni yang kedua, isu yang kedua ialah berkaitan dengan perusahaan kecil sederhana, banyak dibangkitkan yang umat Farid Solong, terima kasih yang umat Farid Solong, memperjuangkan perusahaan kecil dan sederhana yang umat juga membangkitkan tentang perusahaan Rambuim Putra usahawan wanita, ini perkara yang dibangkit oleh yang umat, sebelum saya jawab beberapa perkara secara umum lah yang umat baik sulung saya nak nak, nak jelaskan bahawa PKS ini dalam negara kita yang umat mungkin sudah maklum tadi yang umat Menteri Pertanian pun dah dah cerita tentang Tukun. uh, tekun ini PKS lah ya uh, tekun ini telah memberi pinjaman yang banyak mengeluarkan pinjaman yang banyak Uh, lebih separuh, lebih sikit separuh kepada uh, Buin Putera, kepada wanita Sebelum uh, juga Amnah Hitya Ini juga uh, satu program di bawah PKS Jadi, uh, lanskap PKS dalam negara kita ini Ia melibatkan 15 kementerian dan lebih 60 agensi 60 agensi ya, banyak ya Jadi, uh, terlalu banyaklah kementerian terlibat ni Program pula, tahun, tahun ini ada 154 program Peruntukannya, ya Uh, 13.35 bilion ringgit banyak kerana melibatkan 15 kementerian, 60 agensi ada MARA, ada Tekun ada TRAJU, ada banyak lagi uh, jadi uh, uh, peranan SME Corp eh, ataupun MITI, MITI terlibat uh, dalam IKS ini, PKS ini khusus yang terlibat ialah uh, SME Corp uh, beberapa agensi lain juga terlibat tetapi hari ini saya akan cerita beberapa program yang dilaksanakan uh, oleh SME Corp so, SME Corp ni Uh, sebahagian daripada Lanskap yang besar, kenapa terlibat 15 kementerian, MITI satu daripadanya 60 agensi, SME Corp satu agensi sahaja, uh, jadi beberapa perkara sudah pun dihujah uh, tadi oleh Menteri Yamak, Menteri Pertanian uh, juga melibatkan PKS Menteri Kewangan pun ada, Menteri dia, JPM pun ada, uh, saya percaya mereka akan ataupun uh, sudah pun uh, memberi penjelasan tentang beberapa isu dibangkitkan Al-Ghazali yang, yang berhormat sebagai maklumat yang berhormat seterusnya Uh, PKS uh, definisinya kita ada lebih 640,000 PKS mengikut uh, banci terakhir lebih 640 ada 645,136 uh, buah PKS yang merupakan 97.3% uh, jumlah uh, uh, business establishment dalam negara kita dan definisi PKS ini uh, ialah uh, uh, nilai jualan tidak melebihi 50 juta. Atau pekerja sebelum masa tidak melebihi 200 orang bagi pembuatan Bagi sektor perkhidmatan pula 75 orang pekerja dan 22 jualan Dan sebahagian besar daripada PKS inilah enterprise micro Micro ni 5 orang ke bawah Pekerjanya, jualannya 300 ribu setahun Dan 77% daripada enterprise dalam negara kita adalah merupakan enterprise mikro Yang umat, Farid Rik ada bertanya tentang apakah usaha-usaha untuk meningkatkan enterprise micro ini menjadi uh, leapfrog uh, quantum leap yang menggunakan pakatan ini uh, supaya uh, enterprise micro menjadi besar. Jadi antara program-program yang dilaksanakan oleh MITI ya, yeah, MITI saya cerita pasal kementerian saya, uh, kenapa? Karena, karena 15 kementerian, 60 agensi-agensi, rupanya agensi, program uh, Grow yang kita laksanakan dilaksanakan oleh bahagian pembangunan usahawan Uh, apa tu di, di MITI, uh, umpamanya uh, program ini uh, telah berjaya uh, untuk uh, untuk uh, untuk, uh, untuk untuk melibatkan 1648 syarikat ya, banyak uh, ini uh, dan beberapa syarikat telah mendapat faedah ya, di seluruh negara, mendapat faedah di bawah program ini tujuan kita ialah daripada mikro kecil nak jadikan enterprise ini uh, lebih besar lagi, ini satu contoh satu contoh lagi ialah uh, program satu daerah satu industri yang dikendalikan oleh ICU sebenarnya JPM tetapi MITI bertanggungjawab pada bulan 12 ini kita akan adakan acara tahunan program satu daerah satu industri saya akan fungsikan saya akan merasmikannya insyaallah dan ini apa program ini telah telah membolehkan penyertaan sejak 3 4 tahun yang lalu kira-kira 6000 usahawan yang umat juga ada sentuh tentang payung ya memang konsep ini digunakan sebelum ini Uh, uh, sekarang ini mungkin uh, yang terdekat kepada konsep payung inilah program pembangunan vendor uh, Yang juga di bawah uh, dikendalikan oleh MITI uh, Sekarang ini ada 17 uh, buah anchor uh, Petronas, Telekom antara lainnya uh, Dan sudah uh, Proton ada 1620 vendor yang terlibat di buah program yang dikendalikan oleh MITI Jadi ini, ini antara program-program yang dikendalikan oleh kerajaan ya untuk membangunkan uh, uh, PKS termasuklah untuk meningkatkan prestasi uh, PKS yang kecil yang mikro itu uh, untuk uh, menjadi usahawan-usahawan yang lebih besar. a uh, SME Corp juga ada program khusus umpamanya LED uh, light emitting diode ya uh, di mana uh, beberapa syarikat telah dibimbing sebuah syarikat bernama Syarikat Extra Build ya yang terlibat dalam pengeluaran lampu LED telah mendapat eh kontrak Proton UiTM Nilai Seremban Highway ini antara program yang dikendalikan oleh SM Corp. Kita ada senarai penuh program dengan SM Corp dan kita boleh sampaikan yang pada Yang Umat eh Pakis Sulong ya. Mungkin umat Parit Sulong nak nak tanya apa? Tak ada terima kasih, terima kasih Menteri dan juga saya nak ucapkan terima kasih kepada Datuk Speaker pada petang ni saya tengok memang banyak program-program yang dibuat di bawah berapa agensi tadi yang berhormat dia menyatakan ada 15 kementerian tapi saya tengok banyak yang bantuan-bantuan yang diberikan oleh pihak kerajaan melalui different ministries ni adalah lebih bertumpu kepada mikro Lepas tu bila kita ni buat program aa, terutamanya saya bercakap dalam perbahasan saya aa, adalah mengenai pemekasaan ekonomi Bumi Putra kita tengok tidak ada handholding secara berterusan dan ianya aa, saya lihat aa, terlampau kecil. Saya suka apabila yang berhormat dia menyatakan mengenai program-program yang tidak diperkasakan melalui MITI dan saya rasa perangan itu patut dimainkan aa, lebih di bawah aa, MITI itu sendiri tapi kita akan tersangkut di tengahnya sebab kita tak ada handholding hand di mana syarikat yang berada di pertengahan ini dia nak pergi lebih tinggi lagi dia tidak ada bantuan dan tidak ada mana-mana agensi yang bertanggungjawab untuk melihat mereka ni secara terpinci. Jadi, apakah uh, yang uh, yang kita harapkan? Apa yang saya harapkan adalah Kementerian lebih fokus dan lebih membantu dan lebih bertumpu dalam memperkasakan uh, pembangunan ekonomi Bumi Putera ini di bawah Mitik itu sendiri. Jadi, apa pandangan dan komen yang bapak naib hari ini? Datuk yang, yang Datuk, terima kasih, Pak uh, Solong. Uh, cadangan Yang Mohd uh, ialah supaya ditingkatkan mutu atau quality program, program bukan tidak ada ya? dan kita ucap terima kasih atas pandangan ini termasuklah uh, dengan izin cadangan supaya ditingkatkan program tak. hand holding ya? uh, dan dengan itu uh, usahawan mikro seperti yang dicadangkan oleh Yang Mohd semasa perbahasan uh, dapat tingkatkan pencapaiannya ya, dapat, ya, dapat menerokai pasaran di luar negara ya? Ya. Jadi saya ucap terima kasih kepada Yang Hormat Pak Sulong uh, memberi cadangan tersebut. Uh, seperti saya katakan tadi, bukan tidak ada program uh, tetapi kita sedia uh, untuk menerima cadangan bagaimana boleh kita tingkatkan uh, mutu ataupun kualiti uh, program. Terima ya, yeah, Kota Baru, sila. <tuh>. terima kasih Datuk Intua, terima kasih Yang Hormat Menteri. Saya sebenarnya nak, nak respon perkara yang sama apa yang dibakit oleh Yang Hormat Pak Sulong dan juga beberapa orang apa ni ahli-ahli yang -ahli bermak sebelum ini iaitu mengenai uh, suatu bahagian ataupun kalau di bawah kementerian mungkin satu bahagian atau satu sektor. Kalau secara umumnya sebelum ini kita tahu di dalam kabinet ada Kementerian Pembangunan Usahawan. Yang mana uh, kementerian ini memang fungsi dan juga tanggungjawabnya adalah besar untuk pembangunan uh, usahawan terutamanya wira putra dan juga bukan wira putra itu sendiri. Sekarang ini persoalannya, saya nak dapat penjelasan daripada yang Mohd. Miti sebagai sebuah kementerian yang lebih menumpukan kepada perdagangan antarabangsa dan industri Mampukah Miti walaupun ada cabang-cabangnya untuk uh, menguruskan soal pembangunan usahawan ini Mampukah Miti tanpa satu kementerian yang khusus bagaimana kementerian saya sebutkan sebelum pada ini. Terima kasih uh, Kita bekerja untuk semua sektor dan semua rakyat Malaysia ya, untuk membangunkan ekonomi negara supaya ekonomi negara berkembang. Pada masa yang sama kita ada agenda Bumi Putera. Setiap kementerian ada agenda Bumi Putera. Dan di uh, Kementerian MITI ada bahagian pembangunan pesawat. Ada 4-5 tanggungjawab termasuklah vendor di bawah, di bawah persediaan saya. Jadi 15 kementerian. Dan betul dulu ada kementerian usahawan. usaha dulu pun dia bukan terlibat semua. MITI ada, kewangan pun ada, eh uh, pertanian walaupun dulu saya merupakan teman-teman orang kampung ya Kota Meyamat Kota Baru saya merupakan menteri usahawan pertama di Malaysia tahun 95 ya menteri usahawan saya menteri yang pertama dan masa itu saya menteri usahawan jaga MARA jaga franchise jaga vendor banyak hal lain pertanian dikendalikan menteri pertanian banyak hal dikendalikan menteri uh, kewangan uh, jadi uh, sebenarnya lanskap tidak banyak berubahlah Uh, yang berubahnya sekarang ni kita ada kaedah baru kaedahnya ialah majlis ekonomi negeri putra yang bersidang sebulan sekali yang tak pernah lakukan sebelum ini pengusikan kepada menteri saya pun salah seorang ahlinya dan juga teraju uh, dan uh, teraju telah memainkan peranan sebaik mungkin Uh, untuk melaras, ya, untuk memantau semua yang dipantau, semua perkara Ibu Ibu Putera kita laporkan kepada uh, unit perancang ekonomi. Uh, jadi setiap kementerian, JKR ada uh, unit Ibu Ibu Putera dan Dimiti ada juga. Kerana ada kaitannya, umpamanya dia bangkitkan yang amat baik tu yang maklum, uh, kita ada program kecil lah, tak, tak besar, program uh, untuk memastikan Bumi Putera juga dapat menerokai mener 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 pasaran luar negara ya? Yeah. Uh, kerana kita nak bumi putera ekspor juga. Ya. Jadi uh, matrik bawah saya di bawah uh, di bawah MITI. Uh, maka setiap kementerian ada agenda bumi putera dan kita ada bahagian di MITI kerana Maida ke saya ada tujuh lapan agensi, semuanya ada ada agenda bumi putera kerana ia penting uh, di bawah Kerajaan Barisan Nasional. Terima kasih Umat, uh, Yang uh, Kota Baru dan saya teruskan kepada selesai. Ya. Boleh sih. Datuk yang ini betul? Yes, Di, ya, silakan. Ya, terima kasih. Satu yang betul terima kasih yang menteri. Yang menteri saya sedar bahawa uh, uh, MITI dan agensi ini saya dibawa MITI uh, masuk SME Corp, uh, Matrade dan Maida uh, memang uh, uh, membantu uh, PKS. Yang saya uh, ingin uh, kalau menteri dapat menjelaskan kesan-kesan uh, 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 selepas uh, kita melaksanakan GST uh, tentang uh, usaha pihak MITI untuk menggarakkan uh, ekspor. Uh, dan tadi uh, yang Makh Menteri ada, ada sebutkan tentang uh, uh, intermediate the, the products iaitu uh, mungkin uh, dengan cukai GST ini akan uh, uh, cost kos kos untuk uh, untuk uh, untuk, uh bah, bah, men produk mereka akan akan bertambah dan uh, saya semasa saya bahas saya ada tanya tentang uh, ekspor. Kalau ada produk-produk yang memang dijual di, uh, di di local market dan tetapi juga ada ekspor, bagaimana dengan uh, GST uh, Adakah uh, semua akan dikecualikan uh, jika uh, produk itu di ekspor? Minta penjelasan. Tuan Yang Pertua, terima kasih Kota Melaka. Banyak sesi engagement, outreach telah diadakan dengan PKS berkaitan GST. yang dilaksanakan oleh Kementerian Kewangan, Kasta, SME di bawah MITI dan juga pihak-pihak lain termasuk parti MCA dan seperti diterangkan oleh Menteri Kewangan dan juga Kementerian Kewangan bahawa di bawah GST secara umumnya secara umumnya maka Produk-produk uh, uh, betul perkhidmatan itu tu adalah uh, akan dikecualikan daripada JSC itu itu lah tapi yang sebenarnya kita kena tengok ya, secara detailnya ya, itu telah pun mananya uh, layak untuk mendapat uh, rebate ya uh, daripada JSC uh, untuk untuk produk ekspor Jadi, itu secara umumnya dasar ini bidang uh, Kementerian Keuangan dan saya tidak tidak mahu untuk <coughs> untuk memberi me, apa tu pergi lebih jauh dalam hal ini Jadi terima kasih saya nak nak tinggalkan Parit Sulong dan Kota Melaka. Yasin, Yasin bangun. Saya ada lagi. Yasin. Terima kasih Tuan Di hmm. Pertua, terima kasih Mbak Menteri. <coughs> saya ucap tahniah kepada kerajaan yang telah banyak membantu membangun PKS. Tapi kita kena terima kekat kerana setakat ini jurang begitu meluas sekali di antara penguasaan pemilikan di antara kaum. Jadi hanya satu jalan untuk kita merapatkan jurang itu dengan apa uh, capital income. <coughs> Jadi kita rasa kalau boleh sampailah masanya kalau boleh kita dapat mengubah sikap kita terutamanya institusi-institusi kewangan. Jangan menyusahkan apa juga permohonan-permohonan telah dibuat terutamanya untuk membangunkan PKS. Kalau ada genuine-genuine genuine orang yang gagal, seharusnya kita beri mereka peluang dan setakat seterusnya saya nak tanya kepada yang murid menteri, di antara agensi-agensi di bawah kementerian yang telah banyak, yang telah membantu Putra ataupun penyelenggaraan PKS ni, setakat manakah kejayaan dan apakah sebenarnya kemajuan yang telah kita dapati terutamanya di bawah SME Corp yang telah kita bantu di antara kaum, terima kasih dua soalan, abdul <coughs> Jasin yang pertama <coughs> Kejayaan secara umum yang kedua kejayaan untuk memputarlah uh, SME Corp ada mengeluarkan satu buku saya akan edarkan pada Alim Berhormat Mengandungi uh, 20 uh, success stories kejayaan ya. uh, uh, Seperti saya, saya, saya maklum tadi ada 643,000 PKS dalam negara kita Jadi uh, SME Corp telah memilih 20 syarikat saya akan edarkan pada Alim Berhormat supaya kita tahu kejayaan ya. Tapi kejayaan dua sudutlah satu nasional, satu Bumiputra. Putra. Bukit ini mengandungi 20 enterprise, satu Malaysia lah Bumi ada, bukan Bumiputra Putra ada. Jadi kita juga ada, ada, agenda Bumiputra di SME Corp. Dan banyak yang berjaya. Semua yang besar, hampir semua besar ni dari bunda yang kecil. Matrik pun ada juga satu satu buku dan saya akan adakan buku uh, 20 enterprise uh, uh, syarikat-syarikat yang dibimbing oleh di matrik yang berjaya dan 20 syarikat-syarikat SME Corp InsyaAllah, terima kasih Jasin ah, uh, Yang umat Kota Samarahan yeah, uh, Menyarankan uh, Kerajaan menyediakan lebih banyak Kemudahan dan infrastruktur mewujudkan lebih banyak kawasan industri PKS Terutama kepada usahawan muda. Jadi ini uh, ada kaitan dengan Persoalan bangkitkan yang umat Jasin Persoalan bangkitkan yang umat uh, Pakit Sulung Uh, persoalan yang dibangkitkan oleh Ahmad uh, Kota Baru tadi ya jadi soalan ini umum jadi saya jawapan pun umumlah umumlah ya uh, memang uh, kerajaan cuba selay upaya ya macam di Sarawak umpamanya uh, ada Demak Laut Industrial Park fasa 2B ya sebagai contoh dibangunkan oleh Kementerian Mengenai Industri Sarawak ya uh, ada Jati Marina di pengkalan Bot Medan Ikan Bakar ya di bawah kawasan ya Uh, ada uh, hub hala di Pangkalan Cepat antara lainnya uh, di uh, dibangunkan oleh uh, Perbandaran Kemajuan Ekonomi Perlis Pekan Melayu ini antara beberapa beberapa kawasan uh, yang umat Kota Semarang bercakap tentang infrastruktur uh, jadi beberapa uh, kawasan untuk uh, PKS khusus bimbingan dibangunkan uh, dan sudah pasti yang penting adalah kejayaan lah seperti yang Omat Malum tadi Yang umat Jasin pun kita nak tahu setakat mana berjaya insyaAllah Ini akan dipantau oleh kerajaan melalui agensi-agensi tertentu Yang umat uh, sahabat bernam ya yeah, uh, mencadangkan supaya lebih banyak PKS di kawasan luar bandar Seperti sahabat bernam uh, dibangunkan Saya eh. ada fahamkan uh, bahawa uh, kita ada seperti saya maklumkan tadi program satu daerah satu industri dan ini antara lainlah untuk membangunkan industri luar bandar kita ada kementerian luar bandar melalui Mara kita ada kementerian pertanian seperti saya katakan tadi banyak kementerian terlibat dan banyak fokus diberikan kepada luar bandar umpamanya di bawah kementerian pertanian ada industri asas tani ya memproses keropok dan lain-lain ini semua melibatkan luar bandar ya uh, di kementerian luar bandar uh, dan juga di umpama kementerian kebudayaan ada industri uh, handicraft pelancongan dan kebudayaan industri, industri handicraft kebanyakan ini luar, luar, bandar ya uh, jadi uh, uh, memang uh, kerajaan uh, memberi perhatian kepada industri luar bandar uh, mengenai soal bernam ni uh, uh, yang umat soal bernam uh, kita difahamkan bahawa di Sabah Menang pun uh, ada beberapa uh, beberapa uh, uh, kawasan lah yang dikhaskan uh, untuk usahawan Bumi Putera ya. Uh, itu Sahabat Bernam uh, seterusnya Datuk Yang Depo saya rasa lah kerana uh, masa tak tak banyak ni. Uh, uh seterusnya ialah daripada Yang Amat Kepung uh, mahu supaya dana yang dibentukkan kepada PKS dilaksanakan dengan baik ya tanpa mengira kaum, kawasan dan rantau ya. Eh, kita adil lah tekun umpamanya ada untuk orang Melayu, orang India orang Cina pun ada peruntukan ya, eh, untuk mereka jadi saya ingin memberi jaminan kepada yang umat uh, Kepung yang pertama, kita akan pastikan peruntukan dibelanjakan sebaik mungkin yang penting seperti tekankan tadi oleh Jasin ialah kesannya, apa impaknya kepada usahawan, jadi kita ucap terima kasihlah kepada ingatan yang umat Uh, yang hormat uh, pokok sena tak ada di sini uh, saya jawab ringkas dia ada, tak ada dia cakap pasal Buin putra di KLIA uh, uh, dia kata uh, menjerit uh, orang menjerit barulah MITI yang ambil tindakan eh. saya nak bagi penjelasan di sini bahawa MITI ada satu program uh, bersama KLIA KLIA 1 KLIA dan KLIA 2 uh, kita panggil strategic partnership yang program yang besar di, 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 dipantau oleh Uh, oleh oleh teraju ya penyataan min putra di uh, di KLIA 2 uh, uh, umpamanya kita ada 6 uh, buah syarikat uh, yang di uh, kendali, yang diuruskan ataupun yang mendapat ruang perniagaan hasil daripada intervensi uh, oleh KLT oleh ya uh, sebagai contoh uh, kita ada 3 di KLIA uh, dan 9 lah kesemuanya. ini program IT uh, tetapi keseluruhannya Uh, kita uh, dapati bahawa di KLIA ada 32% penyertaan memputra, uh, dalam outlet-outlet KLIA ada 165 outlet 32% Putra di KLIA 2 uh, 38% uh, 169 uh, outlet uh, semuanya 38% adalah Putra program yang dikenalikan MITI adalah sebahagian kecil daripada program keseluruhannya program keseluruhan dipantau oleh Majlis Ekonomi Buin Putra yang dipengerusikan uh, oleh Perdana, Perdana Menteri uh, dan di peringkat pegawai dipantau oleh uh, keraju. Jadi yang disebut oleh fokus ini itu uh, ialah sebahagian kecil daripada program, program yang dikenali Ekonomi Miti tapi banyak lagi program Buin Putra yang yang kita ada di uh, KLIA dan KLIA 2 dan ini dipantau oleh keraju dan juga Majlis Ekonomi Buin Putra eh. Itu uh, yang dibangkitkan oleh yang berhormat pada pokok sena uh, selanjutnya seterusnya yang berhormat um, Perlis uh, minta agar kerajaan mengambil tindakan sewajarnya menarik pelabur membangunkan kawasan industri yang sedia ada di Perlis saya dah fahamkan ada lima uh, kawasan industri di Perlis, ada kecil, ada besar ada yang sudah pun dibangunkan ada dalam pembangunan, ada sudah penuh ada masih kosong ya. Yeah. Uh, umpamanya yang kosong ni mengikut maklumat saya ada ni Uh, di mana ni? Uh, kawasan pembangunan industri baru Pau, ya, yeah, 45.98 hektar, uh, hampir siap, belum ada kilang beroperasi kerana belum siap semuanya lah. Jadi perlis ada lima, uh, saya sudah mengarahkan Maeda bukan uh, Bukan hari ini, tapi sebelum lagi untuk memberi perhatian juga ke negeri-negeri yang kurang diberi tumpuan termasuklah uh, Perlis dan juga Kelantan dan lain-lain lah. Uh, jadi ini satu perkara yang kita uh, memang ambil perhatian. Terima kasih Umat Tangga. Eh. Uh, selanjutnya, uh, Yang Muhammad uh, Sibu membangkitkan tentang Akta Pelindung. Ya. Jadi, uh, ini berkaitan dengan Hot Roll Steel Plate uh, dengan izin akronimnya HRP. Ya. Jadi, tindakan ini diambil di bawah Akta Pelindung kerana ada satu petition daripada sebuah syarikat uh, yang menyatakan bahawa uh, perniagaan terjejas oleh import. Ya. Ini... Sebenarnya, kali kedua, tindakan diambil. Kali pertama, 2011, tapi separuh jalan saja kita masukkan tindakan tersebut. Jadi, ini kali kedua, perkara ini dibangkitkan. Maka, dalam tempoh terdekat, MITI akan buat keputusan sama ada nak teruskan dengan tindakan ini ataupun tidak. Ada petition sebuah syarikat di Malaysia. Jadi, sekarang ini kita dapati syarikat-syarikat Malaysia rasa terancam dan bimbang. Termasuklah dengan kemasukan perangan China dan negara-negara lain lah, uh, jadi uh, kita amat uh, prihatin uh, kepada isu-isu yang dihadapi. Uh, satu tindakan ialah di bawah akta pelindung, satu lagi di bawah akta anti lambakan ya yang yang konsepnya hampir sama. Uh, cuma di bawah akta pelindungnya syarat-syarat uh, lebih ketat. Di bawah akta anti lambakan, uh, kita sudah mengenakan tindakan kepada 6 produk dalam sektor besi keluli jugalah, uh, iron and steel beberapa buah negara khususnya di Asia ini yang yang mengekspor ke Malaysia dia telah menjejaskan industri tempatan. Jadi ya, ini ini, dibolehkan oleh WTO yang kita buat ini adalah selaras undang-undang negara dan juga selaras dengan undang-undang antarabangsa. Ya, sibuk. sibuk. Uh, terima kasih Tuan Yang Tepatua. Uh, tentang itu uh, hot, hot raw uh, steel plate uh, uh, atas itu. Hanya satu atau dua saja uh, kilang besi yang uh, memfailkan uh, petition itu. Jadi banyak lagi kilang besi mereka tidak ada komplain sebarang, uh, tentang masalah-masalah uh, uh, import uh, hot, -hot roll steel plate itu. Jadi uh, kalau kementerian memang mahu men -men meneruskan dengan uh, hukuman uh, 40% safeguard duty, ini memang akan uh, menjejaskan perkembangan Uh, industri pembinaan kapal di Sibu. Sila menjelaskan. Yang lagi, ada dua, uh, sorry, cuma saya. ada dua syarikat. Tidak, maaf. Ha. Satu satu poin lagi saya mahu menjelaskan. Uh, saya sudah kaji latar belakang kilang-kilang uh, besi kilang yang memfaulkan uh, petisyen itu. Uh, 49% shareholder adalah daripada China. China, daripada China. Mereka not 100 Uh, kilang tempat tang yeah. uh, Datuk Yang Pertua terima kasih Sibu uh, ada dua syarikat uh, utama yang terlibat dalam pengeluaran HRP tetapi yang satu terkecil yang syarikat yang membuat pemerintahan ini syarikat persoalan lah. uh, jadi uh, dua syarikat sahaja yang utama dan kita akan berlaku adil eh, dalam uh, melaksanakan Uh, dan prosesnya uh, bukan apa tu uh, uh, kita 120 hari dia panggil preliminary determination lepas tu, 200 hari sebelum final jadi proses panjang dan kita akan ada perundingan dan beberapa industri akan diberi pengacuhan ya saya tahu yang Muhammad berminat dalam industri industri shipbuilding, ya sibu banyak yang buat kapal jadi yang penting kita akan berlaku adil mengikut undang-undang peraturan uh, kerana walaupun pelabur asing ada juga ekuiti tempatan dan sebagian besar pekerja-pekerjanya adalah pekerja tempatan. Syarikat ini, syarikat yang membuat petisyen ini, jualannya 300 juta setahun dan dia mendakwa bahawa apabila terdapat masukan ketara barangan daripada buah negara, ia telah menjejaskan jualannya. Itu antara fakta-fakta yang digunakan dan kita akan berlaku adil dan kita akan pastikan. Uh, bahawa uh, pertemangan yang sewajarnya akan dibuat sebelum final determination, ini baru prelim, ya, baru awalan ya. jadi terima kasih Sibu uh, satu lagi uh, dibangkitkan Yaumat Kelang, ringkas saja uh, Kelang tak ada dah, lagi dah ya. ini berkaitan Mega First uh, di laut uh, PDR ya. jadi Mega First ni dia ada satu projek uh, syarikat ni disenaraikan di Bursa dia dapat satu projek uh, untuk uh, membuat satu hydro 260 uh, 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 kilowatt 200 uh, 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 260 260 ya uh, uh, dia namanya Don Sahong yeah. uh, jadi uh, soalannya sama ada kerajaan uh, akan menggubal dasar supaya syarikat Malaysia mengamalkan pelaburan secara bertanggungjawab yeah. uh, dasar tidak ada tetapi kita mahu lah uh, syarikat Malaysia yang beroperasi luar negara untuk uh, mematuhi undang-undang macam mana syarikat-syarikat luar negara beroperasi di Malaysia kita mahu mereka patuhi undang-undang kita, maka syarikat Malaysia pun kita mahu patuhi undang-undang di Lao dan pada bulan Julai, sudah bermula rundingan dengan Suruhanjaya Sungai Mekong proses ini 6 bulan, awal tahun depan akan selesai dan kalau Suruhanjaya ini kata ok, tidak menjejaskan alam sekitar, maka syarikat boleh beroperasi kalau tidak, dia pasti menghentikan Kampar, yang buat Kampar bagi tentang Euro 5 Euro 5. kita sekarang ni Euro 2 lagi lah Malaysia ni uh, jadi kita sudah buat keputusan uh, bahawa uh, bagi Euro 4 ni uh, seperti berikut uh, bagi uh, Euro 4 RON 97 uh, yang ni tidak dikawal lagi September 2015 Euro 4 ya. Yeah. uh, Euro 4 RON 95 20 Oktober 2018 Euro 5 Diesel 2020 jadi ini antara Uh, timeline ya yeah. untuk makluman dan hormat kita terkebelakang ter dalam hal ini Negara-negara sekitar kita ini Mereka sudah mengamalkan uh, Konsisten dengan amalan Terbaik uh, untuk mengurangkan Carbon emission dengan izin Maka banyak negara di dunia, dunia sudah menggunakan Euro, Euro 4, Euro 5, kita belum lagi uh, Ini oleh kerana adanya Masalah-masalah berkaitan dengan pelaburan besar Yang terpaksa dibuat oleh syarikat-syarikat Minyak sebelum mereka Menggantikan Euro 4 ini Euro 2 dengan Euro 4 eh. Jadi kekangan Uh, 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 mengenai kereta elektrik ululangan dibangkitkan Proton uh, malangnya projek ini menghadapi beberapa masalah, uh, kita kurang berpuas hati dengan prestasinya, uh, kerajaan sedang merunding semula, uh, mungkin kita akan ada ke perjanjian baru dengan syarikat uh, Proton untuk membolehkan ia mengeluarkan uh, kereta elektrik uh, sekarang ini Proton sedang uh, mengadakan kolaborasi uh, dengan uh, syarikat sebuah syarikat Korea uh, dan saya sendiri telah melawat syarikat berkenaan uh, nampak gayanya uh, ada kemungkinan uh, kereta elektrik yang idam idamkan oleh Proton dengan kolaborasi uh, bersama partner rakan kursi yang baru ini mungkin berhasil. Jadi MITI sedang meliti perkara ini uh, untuk uh, memastikan projek ini uh, dapat diteruskan. Akhir sekali uh, Datuk yang bertua, uh, Yoh Tanya, uh, Datuk Menteri. <laughs> ya, sila-sila. Uh, terima kasih Datuk, Datuk yang bertua, Datuk Menteri. Uh, dan Menteri juga menyebut uh, kereta uh, bas elektrik jadi ada boleh tak dapat sedikit penjelasan uh, siapa yang akan mengendali pengeluaran kereta elektrik, uh, bas elektrik ini dan bagi juga yang kereta elektrik proton itu uh, uh, selain daripada teknikal, maknanya collaboration dengan syarikat di Korea mungkin ada lagi masalah-masalah disek eh uh, bahan bermakna kata bateri dan sebagainya adakah itu boleh kita dapat atasi selepas ini terima kasih kat ini saya tak tak wajar untuk saya menamakan syarikat Korea ini syarikat sebuah syarikat multinasional yang ternama dan syarikat ini memang terlibat uh, dalam beberapa uh, uh, projek lain melibatkan kereta-kereta jenama-jenama tersohor di dunia jadi kita mempunyai keyakinan yang lebih bahawa uh, syarikat ini akan mampu membantu uh, Proton uh, jadi sebelum ini banyak isu lah isu bateri uh, dan lain-lain tidak menepati uh, KPI yang telah ditetapkan oleh kerajaan ya. berkaitan dengan uh, bas elektrik saya kurang pasti dan saya akan menyemak siapa yang terlibat ya dan saya akan maklumkan yang menghormat akhir sekali berkaitan dengan soalan yang umat pandan uh, uh, berkaitan harga kereta Uh, yang umat pandan uh, Menyatakan bahawa Oleh kerana uh, uh, Apa tu uh, Kita uh, Kita boleh kurangkan cukai kenderaan uh, Kerana kita dapat uh, uh, Apa tu kita kurangkan uh, Subsidi minyak eh. uh, Jadi saya nak uh, jawab dua perkara Yang pertama saya nak maklumkan kepada umat bahawa Sejak tahun lepas kita Secara peratanya harga kereta turun uh, Kira-kira 9.17% janji kita dalam lempas barisan nasional secara berperingkat-peringkat menjelang 2018, 20 hingga 70% jadi pencapaian dalam 2 tahun ini 9.17, ini bukan paksaan, ini adalah hasil daripada nge market forces, persaingan yang semakin hebat di antara syarikat-syarikat membuat kereta dan juga pengelolaan model-model baru yang menggantikan model lama, yang mana model-model ini adalah lebih murah umpamanya persona, ya Uh, penurunannya 13% ya yeah, berbanding 2 tahun yang lalu ya yeah, uh, saga 1.3 12% ini contoh-contohlah ya yeah, viva ya yeah, umpamanya uh, viva 660 bx uh, 11% ini contoh-contoh jadi peratanya 9.17% Uh, akhir sekali berkaitan dengan uh, nak kurangkan uh, uh, apa tu yang dimaksudkan mungkin lebih berhormat ialah uh, duty excise ya yeah, ini ialah uh, perkara yang uh, dalam uh, uh, bertanggungjawab Kementerian Keuangan, tetapi secara umumnya, walaupun kita telah mengurangkan subsidi minyak, kita harus ingat juga bahawa harga minyak sudah turun di dunia, sudah pasti memberi kesan kepada hasil negara dan ahli Parlimen pun minta macam-macam peruntukan dalam dewan ini sudah pastinya uh, ini akan menambahkan lagi uh, keperluan dan juga peruntukan kerajaan uh, maka uh, pada pandangan kerajaan pada masa ini kerajaan pernah menyatakan uh, bahawa kita boleh menimbangkan kajian semula duty excise kenderaan apabila uh, dalam apabila keadaan kewangan kerajaan bertambah baik itu jaminan dia, buat kerajaan terima kasih kepada ahli yang kesemuanya 13 orang yang telah berucap bagi pihak saya dan pegawai saya juga ucap terima kasih pegawai, -pegawai saya yang telah membantu saya untuk menyediakan draft jawapan terima kasih ahli insyaallah kita akan tingkatkan prestasi untuk pastikan rakyat akan mendapat penghormatan yang terbaik daripada kerajaan Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.